Hello. Saya lah Cikgu Peter. Saya ialah Chan Jun Kit. Dan saya ialah Lim Ming An. Sekarang kita berada di SCKC Minsing Ipoh. Hari ini kita akan belajar tentang 10 jenis TGFU bola kelancang di sekolah. Okay, let's go. Pada hari ini sahaja. Kita haluslah sentiasa bersukan. Ingatlah, kita perlu sentiasa menjaga kesihatan, kebersihan dan keselamatan. Semoga kita berjumpa lagi. Bye-bye.